Hai, nama saya Yusof. Ini adalah cabaran 90 hari keto diet saya. Dan anda sedang menonton dari Karbo ke Keto minggu kedua. Perfect. Hari ini saya nak share satu favorite produk saya, iaitu daripada Rainforest Herbs Keto Cream Coffee. First of all, saya nak say thank you so much Rainforest Herbs kerana bagi saya try Keto Cream Coffee ni. Okay, nak cerita sikit. Dulu, before I buat keto, I memang hantu 2-in-1 coffee. Especially during you tengah tengok movie at night, mesti nak kena ada satu cawan 2-in-1. Since saya dah start buat keto, I baca balik label belakang dia. It still contain, even though it's 2-in-1, but still contain sugar in it. And nasib baiklah ada ni Keto Cream Coffee. Coffee mix dengan MCT oil, and for sure yang paling penting sekali, dia tak ada contain gula. Itu yang paling best. Okey, nak buat Keto Cream Coffee ni senang sangat. Anda memerlukan 200 ml air panas dan 1 scoop Keto Cream Coffee. And kita letak dalam ni. Dan kita kacau. Okey, nak tahu sedap tak sedap? Kita try dulu. Tarik sikit. Dia dia punya aura, dia naik aura. Memang aura dia Masya Allah. Cream coffee. And kita letak dalam ni. Dan kita kacau. Okey, nak tahu sedap tak sedap? Kita try dulu. Tarik sikit. Dia. Dia punya aura, dia naik aura. Memang aura dia Masya Allah.